Alhamdulillah, ini beberapa buku yang telah saya terbitkan di Madrasah Ta'limul Quran wa Sunnah di Sanad Kajang. Buku saya yang pertama ialah Muslim Professional yang saya karang sendiri dan saya susun sendirilah. Bagaimana menjana profesionalisme sebagai pekerja Muslim. InsyaAllah mengandungi 10 bab. InsyaAllah. InsyaAllah kalau kita betul-betul menghayatinya, insyaAllah semoga bermanfaatlah untuk terutama mereka-mereka yang masih lagi bekerja. InsyaAllah. InsyaAllah kita sebagai seorang Islam dan kita bekerja dengan penuh profesionalisme. InsyaAllah. Ini buku saya. Kalau nak beli boleh hubungi saya di 019-356-4632 ataupun di Facebook Mahmud Fathi ataupun di YouTube channel Mahmud Fathi Al Malaysia. Saya pun ada terangkan benda-benda ini di dalam channel YouTube saya. Buku saya yang kedua ialah puisi-puisi yang saya beri tajuk Wasiat Sepanjang Hayat. Wasiat Sepanjang Hayat. InsyaAllah puisi-puisi yang saya karang sendiri mengandungi 360 puisi. Setiap hari satu puisi. Alhamdulillah, saya dah boleh jadikannya sebagai satu antologi sajak-sajak. Alhamdulillah. Dan kalau naknya, kalau hendak mendapatkannya, boleh hubungi saya seperti ini. Macam saya sebutkan tadi, Facebook Mahmud Fathi ataupun YouTube channel Mahmud Fathi Al-Malaysia ataupun di nombor telefon saya 019-356-4632. Dan buku saya yang ketiga, Alhamdulillah, baru saja diterbitkan yang saya beri tajuk Berubat Dengan Ayat Manzil. Berubat Dengan Ayat Manzil. InsyaAllah, buku ini saya membicarakan tentang bacaan-bacaan Al-Quran yang telah dibaca oleh Nabi SAW untuk merawat orang-orang Islam. InsyaAllah, kita pun boleh beramal dengan yang dikenali sebagai ayat-ayat manzil ini. InsyaAllah saya pun ada bercadang lagi untuk mengeluarkan banyak lagi buku lah. InsyaAllah semoga usaha-usaha kita ini diberkati Allah, oleh Allah SWT dan beroleh manfaat. InsyaAllah. Subhanallah wa bihamdihi. Subhanakallahumma wa bihamdika. Ashhadu an la ilaha illa anta. Astaghfiruka wa atubu ilaih.